Sebuah pokok mulberry tua di perkampungan kecil Dinoza, Montenegro bertukar menjadi air pancut setiap kali berlakunya hujan lebat. Fenomena ini berlaku disebabkan pohon tersebut terletak di kawasan padang rumput yang mempunyai banyak mata air di bawah tanah. Ini sekaligus menyangkal pelbagai anaian misteri yang dikemukakan sebilangan warganet. Penduduk sekitar turut memberitahu fenomena itu perkara biasa yang telah berlaku sejak kira-kira 25 tahun lalu.